Tap. Okey. Ini region shaded dia. Okey. Given that the equation of the curve y equals to x squared plus 3x plus 4. Okey. So the question asks, dia boleh jadi find the region R, find the region R senang, find the volume for region R. Boleh jadi dia kata find the volume that rotate, volume that rotate, isi padu yang berputar. Berputar in x axis. Okay. Comma y axis and the curve. Kalau dia cakap macam ni, dia kata isi padu yang diputarkan terhadap paksi x, okey, paksi y dengan curve. So dia tak cakap R dalam kes ni. Ni. Kalau cakap cakap R senanglah ni. So maksudnya paksi x yang ini, paksi y yang ini, curve lengkung yang ini. Maksudnya dia suruh cari padu, cari padu pula. Dia suruh cari isi padu. Ah. Ini. Clear. So isi padu dia ada formula dia. Cikgu nak buat terhadap y ke nak hadap nak terhadap x. You can do both. Cuma dalam kes ni kena tengok mana yang lebih senang. Andai kata contoh isi padu ada formula dia, volume equals to square root pula. Cacing ni integration pi y square dx. Yang ni terhadap x lah. Terhadap x. Di tempat x. Pasti x. Boleh jadi. Ni. Terhadap dy. Tapi dalam ni. Pi x square lah. Clear. Ni terhadap y. Dia buat terhadap dy. Oh. Cikgu tak buat limit dah. Contoh kat sini limit. Pasti x kan. Y kosong kan. Ha, ni tekan calculator. Mana calculator cikgu? Sekejap. Where is my calculator? Sekejap eh. Cikgu pergi ambil calculator sekejap. Video ni tak boleh nak pause. Cikgu punya kamera ni kan. Kalau pause, dia akan start over balik. Sekejap eh. So yes. Kalkulator cikgu tertinggal nampak ya. Rasanya tertinggal lah. Okay, cikgu tertinggal. Biasalah. Hidup ni cikgu tukar yang senang sikit. Yang ni 2. Nanti tolong cikgu eh. Tolong cikgu kira sama-sama dalam kelas. Cikgu bagi masa untuk korang. Sorry. Untuk you guys. Untuk awak semua. Kira. Untuk dapatkan jawapan. Kalau jawapan sama dengan rakan sebelah. Rakan dua hala. Rakan tiga hala. Sama. InsyaAllah betul lah. Kalau tak yakin dengan jawapan tu. Boleh tanya visi-visi. Tunas keligar. Okay. Alright, kita teruskan. Okay, kat sini dia bagi macam ni. Pap. Okay, yang ni tak tahu dia punya limit. Kena tahulah dia punya limit. Paksi X apa kosong? Paksi X, pintasan X. Dia punya kosong adalah Y. So, ni kosong. Tekan calculator, mode. EQN, ABC. Okay, nanti dapatlah. Satu, sekejap. 4x lah. X square tambah 4x sama 4. Okay, so sini 2. So kalau paksi y kan? Tapi sebabkan kita nak buat terhadap x ni. Terhadap x.
So paling penting kena tahu limit dekat X. Sebab kita nak buat dekat X terhadap X. Cikgu akan tunjukkan yang ni dulu. Yang ni cikgu akan tunjukkan kemudian. Hari tu cikgu tak ajar berkenaan dengan paksi X atau paksi Y. Okay, hari ni cikgu akan ajar terus. Okay, kita buat ni dulu. Kepada yang tak faham pun sama, boleh pause kejap, take your time, tengok balik. Ni. Okay, dia bagi volume. Dia nak volume, sorry, dia nak volume. So, ni limit 0 sampai 2. Pi ni nombor. So, bila pi ni nombor, boleh letak kat luar. Nak letak dalam, boleh letak kat luar boleh. So, y square. Y ni maksudnya dia punya equation y. Ni, yang ini. Oh, banyaklah pula jalan kerja. Sampai sini lah. Nanti nak kena expand lah, banyak. Haa, ni. Nak memudahkan dulu. Buat masa sekarang, nak memudahkan dulu. So, y square. Y awak ni. X square tambah 2x square kan? Ni y ni. Square square. Dx, dx lah. Ha, lepas tu, integrate macam biasa. Integrate lah. So, yang ni kuasa 2 jadi kuasa 3. X square tambah 2x kuasa 3. Bahagi dengan kuasa. Differentiate yang dalam. 2x tambah 2. Clear? Clear? Okay, clear. So, masukkan sahaja. Okay, 2 kuasa 2 tekan calculator. 2 kuasa 2, 4 tambah 4 8, 8 kuasa 3 64. Apa? Alamak. Dapat something. Cikgu punya calculator barai. Manalah calculator cikgu? Okay. Nanti dapat satu value kat sini. Masukkan 2, lepas tu tolak dengan masukkan yang kosong. Kosong ni kosong lah. Kosong tambah kosong, kosong kosa 3 kosong. Kosong bagi ni kosong. Kosong kat sini. Ni tolong kira. Nanti dapat value kat sini. Okay. Masukkan 2 kosa 2 tambah 2 darab 2. Okay. Bahagi dengan 3. 2 darab 2 tambah 2. Ha. Calculate. Then you get the answer. Clear. Ini untuk X. Dia punya volume dekat X. Volume punya formula ini sahaja. You faham, awak faham kat mana area yang dia nak, sorry, volume yang dia nak, masukkan limit, pop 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 pop, dapat terus. Settle. Okay, kita buat yang melibatkan paksi Y. Jom paksi Y. Okay, paksi Y ni dia agak leceh sikit kalau dia bagi equation Y. Cuba padam tau ni. Boleh padam kan? Boleh, cantik. Thank you. Thank you. Awak-awak sekalian, thank you. Para pelajar sekalian, kan? Para-para-para-para sakura. Para-para-para. Okay. Kita tengok paksi X. So, paksi X, sorry. Paksi Y. Paksi Y, dia punya equation macam ni. Volume. Pi. Ni paksi Y. So, dalam ni mesti X square. X square. Tapi dia agak susah kat sini. Nampak ni? Maksudnya dia kena jadikan X tu sebagai subjek. X tu sebagai subjek. Dia agak sukar di sini. Nak macam mana nak jadikan X ni sebagai subjek? Contoh Y. X square tambah 2X. Ha? Nak jadikan X ni sebagai subjek. So dia agak sukar. So awak-awak kena tengok. Para pelajar kena tengok macam mana equation ni, is it valid for dx or is it valid for dy? Di sinilah pemikiran kita terjadi. Sama ada saraf-saraf kita berhubung ataupun tidak. Yes. Ha. So, dalam kes ni, dia agak sukar untuk jadikan x ni sebagai subjek. Cikgu ambil contoh yang mudah sikit. Y sama dengan x square. Ini ada dua. So, cikgu ambil mudah sikit. Ni tak. Kita tak guna equation ni. Kita guna equation ni tau. Ni. Yang mudah sikit. Nak jadikan X sebagai subjek. So, square ni kena pindah sana. Jadi, square root Y. Equals to X. So, ini awak punya X sekarang. Square root Y. So, dia agak sukar sikit. Kena pandai tengok. Kadang-kadang, X tu yang susah. Y tu yang senang. Macam kes ni, Y ni yang senang. X ni yang susah. Ha, macam tu pula.
So kita terhadap dy. Dy, eh? So dy, d part c y. Kena tengok kat sini. So kena tahu berapa limit dekat y. Contoh, macam kes ni tak ada cikgu dia bagi kat sini 4 contoh. Ni tak tengok dah. Yang ni tak tengok dah. Kes tak tengok. Sekarang kita punya ni dengan ni. So limit dia pi dekat luar, limit dia 4 sampai 0. Kita dah tak guna sini kan? Awak tak guna sini awak. Kita guna dekat paksi y sini. Sebab ini d paksi y. So equation ni pi lah. X awak sekarang apa ni? Ni awak punya x sekarang. Square root y kuasa 2 kuasa 2 lah dy. D paksi y. Macam tadi d paksi x. So yang ni masukkan saja, integrate macam biasa. Cikgu, ni macam mana square root dengan ni? Square root kuasa berapa? Kuasa 2. Wow. Wow, 4 square root, square root 4 dengan 4 kuasa 2. Sama ke? Tak sama. Ni dapat 2, ni dapat 16. Enggak sama dong. Enggak bisa sama dia. Jangan disamakan ini. Jangan. Bukan kuasa 2, apa-apa yang root akar, dia mesti ada akar di bawah. So ini square root. Ha, maksudnya y ni kuasa root per 2. Akar di bawah, kuasa 2 di bawah. 2 dy. Settlekan dulu, potong. So y ni kuasa 1, integrate jadi y kuasa 2 per 2. Pi ni adalah kat luar. 4 0. So selesai kan? 4 kuasa 2 16, 16 bagi 2 8. Pi ni 8. 0 kuasa 2 0 tolak 0 lah. So last kali dapat 8 pi. Cikgu, kenapa jawapan ni tak sama dengan jawapan tadi? Sebab sekarang kita guna equation ni, kita tak guna equation ni. Kalau guna equation ni pening nanti, sebab nak carinya x. Di sini enggak bisa cari x. Pisang nanti. Okay, clear. Okay, kalau tak faham tak apa, it's okay. Kita try buat latihan. Cop. Pam. Lepas tu kita cuba buat latihan yang penuh. Daripada cari koordinat area, koordinat geometri lah. Volume.